sembahyang. Sembahyang tuan-tuan. Lepas tu anak kita, ya, bab perihal makan, jangan tanya bab perihal pertama. Yang mula-mula naklah kita tanya bab perihal sembahyang. Kan dalam kitab fiqah apa kata ulama? Apabila umur 7 tahun, suruh mereka sembahyang. Apabila umur 10 tahun, dia mereka tak nak sembahyang, rotannya besar ni. Kalau umur besar-besar ni, ya, tak sembahyang, hempap dengan tiang letrek bagi mampus terus. Faham? Sembahyang tak boleh main-main. Tak boleh main-main waktu sembahyang, tuan-tuan. Kalau bab perihal sembahyang, siapa yang tidak sembahyang, sesiapa yang merengan sembahyang, apabila imam dah habis baca talqin tu, wahai fulan bin fulan, janganlah kau takut, sebentar lagi mungkar nangkir datang. Engkau jawablah dengan tenang. Malaikat mungkar dan nangkir adalah makhluk Allah. Engkau jawablah dengan tenang, wahai fulan bin fulan. Tuan-tuan, kita dalam kubur cakap ke? Cakap, tuan-tuan. Kita bukan diam dalam kubur, tuan-tuan. Kita cakap. Buka dalam kitab bab perihal jenazah ada, tuan-tuan. Itu puak-puak Wahabi mereka kata talqin ni bid'ah. Kita tahu talqin ni yang katakan tak, dia yang kata tak disunat baca, talqin ni bagi orang gila. Orang mati syahid, para-para nabi, kanak-kanak yang belum mumayyiz tak disunatkan baca. Kalau macam kita ni sunat, tuan-tuan, baca talqin, tuan-tuan. Itu bab perihal talqin tu, bila imam baca talqin dia panggil kali kedua, kita dalam kubur kita cakap, tuan-tuan. Arshadani rahimakumullah. Tunjukilah aku. Kita cakap dalam kubur, kita tak dengar, tuan-tuan. Yang dengar siapa? Babi, anjing, semut, lembu, cicak, mereka dengar orang dalam kubur tu. Kita tak dengar. Manusia yang dengar seorang aja, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan memain tentang kubur, tuan-tuan. Lepas tu kata Ibni Adham, apa kata dia? Manusia, Ibni Adham dia berkata kepada penduduk Basrah. Apa kata Ibni Adham? Kamu semua membawa pikul jenazah pergi ke tanah perkuburan. Kamu semua sembahyang ke atas jenazah. Kamu semua memandikan jenazah. Tetapi kamu lupa yang kamu akan mati, kata Ibni Adham. Tuan-tuan, Ibni Adham bukan calang-calang orang. Ibni Adham ulama' sufi. Ibrahim Adham seorang wali Allah, tuan-tuan. Kekasih Allah. Bukan macam kita, kuali. Busuk punya orang. Suka buat dosa. Tuan-tuan, kumpullah amal-amal soleh, tuan-tuan. Ya.